Okay, Assalamualaikum and a very good day. Uh, so today Madam akan tunjuk macam mana kita nak kira uh, untuk topik 9, proses costing. Okay. okay uh, for for this video i am using the lecture notes for e 5. okay so kita tu, macam mana kita nak kira physical units equivalent units and product cost per unit okay so we look at the example 1 all right given in your lecture notes okay london call london call bottles mineral water through in production department okay the use of conversion cost is uniform all right the use of of conversion cost is uniform That means kita akan guna percentage given in the questions, okay? So, followings are the information concerning the production operation for the month of January 2009. Okay, so dalam soalan, you do direct material cost, direct labor cost and manufacturing overhead. So, these are all given separately, okay? So, kita kena ingat dalam proses costing, direct labor cost and manufacturing work, uh, overhead will be uh, combined, okay? So, this is your... Conversion conversion cost. Okay, next uh, we're gonna look at the additional information. All right. Okay. Okay, so uh unit in process. Okay, this is a given in the uh additional information unit in process first of january so this is actually wip okay beginning balance all right so this is actually your wip your beginning uh units all right so the beginning unit is 40,000 okay and then you debuggy percentage completed okay for direct materials and also conversion costs okay so as you can see here This is actually the percentage given for first of January. Okay, so any percentage given for the beginning uh, value uh, yang ni kita tak akan guna ya. Okay, so untuk percentage of completion we will use only the ending uh uh values yang diberi dalam soalan. Okay. Alright. So unit started in January is 210,000. Okay. And then you have units completed and transferred out. Yang ni semua units, eh? Huh? okay? So, jawapan belum lagi dalam RM. Okay. And then, dia bagi dekat sini, your ending WIP unit, uh, dia bagi question mark. That means this is the amount ataupun the units, the value yang kita kena cari. Okay, and then dia bagi anda completion percentage. Okay, this is ending percentage okay. so bila ending percentage this is actually what we are going to use to calculate the uh, WIP uh, for direct materials and also conversion cost so untuk direct material is 50% untuk conversion cost is 25% okay alright so we look below okay di bawah ni dia bagi ialah baki awal untuk January 1 okay tapi yang ini ialah cost So, this is your beginning uh, WIP cost, okay? And then this is your beginning conversion cost, okay? Uh, sorry, beginning WIP. pula. Like, yang ni ialah beginning direct material costs, and below dia adalah bagi direct labor dan juga applied manufacturing base is actually your conversion conversion costs, okay? So, soalan ni, suruh kita kira unit in process on 31st of January. 31st of January, that means we are actually trying to calculate the ending WIP units. Okay, alright. And then number two, kita nak cari equivalent unit untuk direct material and also conversion cost. So number one and two, your answers will be in units. Okay, only number 3 saja dekat sini, kita akan kira product cost per unit. Okay, product cost per unit, that means kita akan cari cost per unit untuk uh, equivalent unit for direct materials and equivalent unit for conversion cost. Lepas nanti kita akan combine. Sebab soalan minta product cost per unit. Okay, so a completed product should consist of your direct material and conversion cost uh, amount lah. Okay, alright. And kalau you perasan dalam soalan ni, dia tak minta kita buat report. So we are not supposed to use the report as your answer Kita kena kira dia uh, secara manual lah Without the production cost report Okay, so benda pertama sekali yang kita kena buat Kita nak cari ending unit in process Okay, this is what you are supposed to calculate Okay, alright This is actually, kalau you tengok dalam production cost report This is actually your physical unit part Okay, so tengok dalam soalan kita diberi beginning WIP unit. Okay. So beginning WIP unit yang diberi dalam soalan ialah RM40,000. Alright. Okay. This is actually in the question kan? Ada kat sini. This is RM40,000. This is beginning WIP unit. Okay. Alright. Lepas tu dia ada bagi unit started. And then dia ada bagi units completed and transferred out. Okay. Right. So in order to calculate your ending WIP, So, you kena cari, you kena tambah dengan started unit, okay, unit started and then kita akan minus dengan completed unit, okay. And you akan dapat ending word in process, okay, which is 70, 70,000, all right, okay. For uh, those yang tak faham macam mana saya dapat figure ni, okay, you need to look back into the nota, all right. You tengok dekat bahagian physical, physical unit. Okay, so you have your beginning WIP, right? And then you have the uh, unit started. Okay, dua ni you campurkan, dia akan dapat 250000 Okay, kalau you tengok physical unit kan, bila kita tambah dua ni, dia akan dapat 250000 Yang ni ialah units to be accounted for. Okay, lepas tu di bahagian bawah tu ialah units accounted for. Ini pun kalau you perhatikan Madam buat dalam kelas hari tu, yang ni pun sepatutnya akan dapat RM250,000. Tapi yang ada dalam soalan, okay, dia bagi kamu ialah unit completed saja. Okay, tapi kita tahu unit completed campur ending WAP, saya mesti dapat RM250,000. Sebab tu, you ambil RM250,000, you minus dengan RM250,000 completed unit ni the balance is actually your ending WIP sebab kalau dalam physical unit tu your ending WIP kita akan tambah dengan completed units okay to get the 250,000 which is units accounted for okay alright yang ni kena faham konsep lah kalau kita faham konsep kita tahu macam mana. Okay. Yeah. Okay. So now you already have the ending WIP. Okay. And kita tahu percentage of completion tu ada dua. Untuk conversion cost is fifty percent right? Okay. I go back to the question. Okay. Conversion cost sorry untuk direct material is fifty percent. Untuk conversion cost is twenty-five percent. Okay. So nanti uh, untuk pengiraan di uh, equivalent unit. Okay. Di completed units tu saya akan guna apa yang diberi dalam soalan lah. Okay. So completed unit, dua-dua akan ada amount yang sama. Daripada mana dapat RM180,000 ni? Ini. Okay, so completed units tu maksudnya dia adalah sama untuk CC dan dia juga sama untuk direct, direct material. Okay, alright. Yang kita perlu kira ikut percentage of completion is actually the ending WIP. Okay, so ending WIP dekat sini is going to be 35,000. Okay, and conversion cost is going to be 17,500. Okay, dari mana saya dapat nilai itu? Okay, you tengok ending WIP. Ending WIP unit you ialah 70,000. Ya, yeah, ending WIP you ialah 70,000. Okay, you get that figure. Alright, so 70,000 untuk direct material. Percentage of completion dia ialah 50%. So nak dapat ending WIP unit 70,000. Saya akan darab dengan 50%. Sorry. Ya. Okay, eh, sekejap. 70,000. Saya akan darab dengan 50%. Okay. So this is 70,000. Your ending WIP tadi. Kita akan darab dengan percentage of completion which is 50%. So untuk ending WIP kita akan dapat 35,000. Tapi untuk conversion cost dia punya percentage of completion is not 50, it's 25. Jadi kita akan ambil 70,000 sebab entry dan IP unit sama. Cuma bila didarab dengan percentage of completion, dia akan memberikan nilai yang berbeza. So this one will multiply dengan 25%. Sebab itu kita dapat 17,500. Okay, alright. So untuk direct materials, your equivalent unit is 250,000. and your conversion cost is 197,500 ringgit. Okay, so ini equivalent unit untuk direct material and conversion cost. So now kita nak kira cost per equivalent unit. So whatever that you calculated ah uh, uh, dekat atas ni, okay, kita akan bawa ke sini. That's your equivalent equivalent unit. Okay, so kita akan ambil beginning work in process. Okay, dalam soalan, yeah, let's scroll up to the question. Okay, dalam soalan dia bagi dekat sini. Ini ialah beginning. Beginning cost, right? Okay, so yang ini adalah cost untuk direct material. Untuk conversion cost, awak kena tambah dua ni. So, ni akan jadi beginning balance untuk conversion cost. Okay, current cost adalah cost masa. So, cost masa ialah yang ini. Sebab dia bagi tahu tadi, These are the information concerning the production operation for the month of January. So ini adalah cost yang ditambahkan dalam bulan semasa. So this will be your current cost. So current cost untuk direct material ialah 4 to Untuk conversion cost yang ni, dua ni kita akan combine. Okay. Alright. So untuk costing, saya just tambahkan sajalah. Okay. So ini ialah current cost untuk direct material. And this is current cost for your conversion cost. So, total up this two. Okay, so untuk direct material, amount ni ialah RM500, RM5,250. Uh, And conversion cost will be RM562,875. Okay, kita bahagikan dengan equivalent unit ni tadi. Kita akan dapat cost per equivalent unit. Okay, cost per equivalent unit ialah RM2.35 untuk direct material dan untuk conversion cost ialah RM2.85 tapi kita belum menjawab soalan sebab soalan minta product cost per unit so bila product cost per unit maksudnya the product is already completed okay so that means kita kena tambah cost per unit untuk direct material dan conversion cost so total cost per equivalent should be RM5.20 di mana I tambah RM2.35 dan RM2.85. If you were to leave the answer like this, you tak akan dapat markah yang penuh lah sebab kita tidak menjawab soalan. Sebab soalan minta product cost per unit. Okay. Tapi kalau untuk ending WIP, memang kita akan kira separately sebab ending WIP, barang tu belum siap lagi. So kita masih nampak dia dalam komponen direct materials dan juga conversion cost. So kita akan kira based on the units given. Okay uh, units given tu ialah apa yang kita kira kat sini lah. So ini will be ending WIP untuk direct material unit ini will be ending WIP unit untuk conversion cost. So kalau I, I nak kira ending WIP cost direct material thirty five thousand ni saya akan darab dengan dua ringgit sen. And seventy thousand five hundred ni saya akan darab dengan dua ringgit lima sen. Itu akan dapat ending WIP sebab kita kira separately Tapi bila dia sebut ending WIP cost That means apa yang kita kira separately Untuk direct material kita akan campurkan Dengan uh, conversion cost Okay, towards the end of the calculations Okay, this is for uh, Soalan yang tidak minta kita buat jawapan dalam bentuk report Okay, yeah? alright So, moving forward We are going to do the production Okay, production cost report Okay Uh, let me clean this up first. Okay. Okay. So ini kalau you tengok kita ada dua department. So bila kita ada dua department and we are supposed to prepare the Uh, production cost report. So bila kita nak prepare production cost report, that means kita akan ada two separate reports. Okay, alright. So yes, you can see here. Okay, item yang pertama ni kalau you tengok. Okay, yang kita ada ialah beginning work in process unit. Okay, this is beginning. So, untuk beginning, tolong ingat apa saya cakap hari tu, kita hanya ambil unit saja. Beginning units. Percentage ni abaikan. Okay, sebab apa saja yang kita kira oh, untuk process costing, we'll be using the percentage given during the ending work in process. Okay, so di sini saya ambil unit untuk beginning work in process. Okay, untuk department, Processing, and also packaging. Okay, below here you have the beginning work in process. So this is actually your B.F. Okay, bagi awal lah. Okay, bagi awal. So this is for direct material and this is for conversion cost. Ini untuk processing department. Yang ini ialah untuk packaging department. Okay, alright. Moving forward you have cost from earlier department. Okay, kenapa processing department tak ada apa-apa dash? Sebab dia adalah department yang pertama. So, bila dia department yang pertama, dia tidak ada membawa masuk apa-apa cost daripada department yang sebelumnya sebab dia adalah starting point. Okay, tapi untuk uh, packaging, dia ada cost from earlier department sebab dia adalah department yang kedua. That means apa yang telah siap di department yang pertama, dia akan bergerak masuk ke department yang kedua right? Okay, so untuk department pertama which is your processing dia bagi dekat sini unit started is 8000 tapi untuk packaging dia tak bagi tapi bukannya maksud tak ada eh that means kita akan kira okey so kira tu nanti dari mana you dapat figure tu kita akan tunjuk kemudian lah right okey so now uh, you look at the next one here Okay. kalau you tengok dekat sini kita ada ending work in process unit okey this is your ending WIP. Okay, so ending WIP unit dia bagi ialah seribu Tapi percentage of completion untuk direct material ialah 100% Untuk conversion cost ialah 80% Ini untuk processing department Manakala untuk packaging department Okay, the unit is 600 Percentage of completion untuk direct material is 100% And then conversion cost is 50% Okay, eh? alright So, di bawah ni dia bagi kamu ialah current cost. This is current cost. So dekat atas tadi dia bagi balance and di bawah ni dia bagi awak current cost. So that is for you to use in the in the report. Okay. So we need to do for processing department and packaging department. Okay. So dia bagi tahu dekat bawah tu uh, by show uh, by showing the following items. Okay. Tak perlu nak tengok sangat showing the following items ni sebab Uh, kita memang buat production cost report. So, bila production cost report, semua elemen ni memang ada. Okay, alright. So, we are going to do the first one. Okay, okay. Sekejap ya. Okay, uh, I forgot to... Yeah, the one that we did in class the other day. Oh, okay, never mind. It's going to be a sure, very short one. Okay, this is your production cost report. Okay, uh, some of you all are having difficulties. Madam susah sangat nak ingat. Uh, macam mana nak ingat format dia? Actually tak susah. Okay, so inilah physical flow. So bahagian atas ni, semua jawapan anda adalah dalam bentuk units. Okay, eh? alright. So dalam bentuk units. So untuk physical flow, actually dia ada dua part. Okay, this is one part. Okay, and this one is the other part. Okay, yang another asterisk tu, units to be accounted for. And units accounted for, dua ni nilai dia mesti sama. Sebab tu saya dapat RM70,000 tadi masa saya kira secara uh, tidak menggunakan report tadi. Okay, alright. So, dalam soalan, your beginning work in process. Ini beginning, 1 Januari. Yang kita ambil unit saja, tapi kita tak ambil kira-kira percentage tadi. Okay, this one is... 1,500. Betul kan? Okay, mana Madam dapat 1,500 yang ni? Ini. This is my 1,500 from here. Okay. Dan saya dah bagi tahu tadi, yang dekat bawah ni, kita abaikan. Okay. Percentage of completion, di beginning work in process unit tidak diambil kira. Kita cuma ambil kira unit sahaja. That processing department you akan ambil 1,500 ni. Packaging department you akan ambil 2,000 unit ni. Okay. Eh? Okay. So now, I dah masukkan nilai yang pertama. Okay. And then unit started. Okay. Kalau you tengok unit started dalam soalan, ialah 8,000. Tak mana dapat 8,000 tu? Ada kat sini. Memang tulis terang-terang lah. Unit started unless you don't know how to read. Then memang kita tak tahu. So unit started is 8,000. Okay. Alright. So now, 1,500 tambah 8,000. Yang ini, I akan dapat jumlah Sembilan ribu lima ratus. Dan saya cakap tadi yang ada asterisk ni, ada bintang ni, nilai dia sama dengan yang kat bawah ni. So, di sini pun, I terus boleh fill up. Which is nine thousand five hundred. Okay, eh? Alright. Kalau you tengok dalam soalan, units finish and transferred out, yang ini, tak tahu. Tak nampak kan dalam soalan, units finish and transferred out? Okay, we don't have that figure. Okey, tapi kita cuma ada ending WIP unit saja. Jadi saya akan masukkan dulu ending WIP unit. Okey, dalam soalan. Alright, so my ending WIP unit dalam soalan tadi ialah seribu. Jadi kita tahu jumlah dia mesti come back to 9500, kan? Jadi kalau ini 9500, maknanya ada satu figure campur dengan seribu mesti dapat nilai ini. So automatically saya tahu my unit finish and transferred out is 8500. Okay, so nilai 8500 tu actually kita cari. Okay, so dapat 8500 ni unit finish kan? Finish and transferred out maksudnya percentage ialah 100%. Jadi terus salin saja 8500 ni di column direct materials and juga di column conversion cost. There you have it. Okay. Alright. Ending working process. Ending working process, unit dia seribu. Tapi bila kita nak separatekan dia, masukkan dalam darat material dan conversion cost, dia kena ikut peratus ataupun percentage of completion tadi. Di mana saya tengok percentage of completion? Saya tengok kat sini. Ni, 100% untuk darat material, 80% untuk conversion cost. Jadi, bila saya nak separatekan dia ke dalam kolom dia masing-masing, so ini 100% darab 1000 is 1000. Yang ini 100%. Darab 80%. It's 800. Dapat, eh? So, maksudnya, ini 100%. Yang ini 80%. Okay? Alright. So, you get your completion. Sorry, you get your units accounted for. Ataupun equivalent unit. Untuk darab material rasa 9500 untuk conversion cost ialah 9300. Okey, atas ni semua unit. Okey. So, saya dah dapat unit setara, equivalent unit untuk direct material and conversion cost. Okey, dua ni Adam akan transfer ke bawah. Okey, so di bawah ni kalau you tengok betul-betul, kita dah start mengira dalam bentuk RM cost ya. Eh? Okey, so kita ada dua kolom. Satu direct material satu conversion cost Ini adalah cost yang ada di department yang pertama Okay So unit yang saya dapat tadi 9500 dan 9300 ni I akan masukkan sini Which is the equivalent unit Okay Alright So apa yang saya masukkan dekat sini Ini ialah baki Dalam soalan kamu Ambil saja Beginning work in process cost Okay Untuk orang yang Tak faham mana saya dapat tu saya ambil dekat sini lah. Ini baki BF. Kan? Ini baki BF. So, Madam ambil dari sini. Okay. Yang ini dekat bawah ni pula. Ialah current cost. So, nanti kita ambil yang ini pula. Untuk current cost. Okay. Alright. So, nak kira jumlah cost ni sebenarnya. So, ini beginning balance and then kita masukkan current cost untuk direct material dan juga conversion cost. Masukkan sahaja. So untuk direct material you ambil dua nilai ni jumlah kan. Okay you get 20,425 and for your conversion cost kita akan dapat 47,430. Okay alright. You nampak tak kolam yang dekat hujung ni ialah kolam total. Okay kena faham kena ingat tolong ingat. Total ini hanya digunakan untuk mengira nilai dalam RM sahaja. Nilai dalam RM sahaja. So maknanya ini RM, ini RM, ini RM, ini, RM, ini bukan RM sebab ni unit. Jadi yang ini tidak akan dijumlahkan sebab tu I letak dekat tepi tu kuning. That means kita takkan isi apa-apa. Okay. Adi ha, di bawah ni RM. Okay, so kalau you tengok tadi, cost you RM20,425 bahagi equivalent unit, RM9,500 kita akan dapat, dapat cost per equivalent unit. That means untuk direct material, cost satu unit ialah RM2.15. Untuk conversion cost, ialah RM5.10. So tepi ni jumlahkan saja kecuali unit. Ini saya memang tak jumlahkan. Nampak eh? Ini Memang I tak letak apa-apa nilai. You let just leave it, leave it blank ataupun boleh letak dash. Okay, eh? alright. Now, I dah ada cost seunit so untuk direct material. Saya ada cost seunit so untuk conversion cost. Okay, so di bawah ni, I kena kira cost. Okay, cost yang kita kira ada dua. Satu ialah finish and transferred out ataupun completed. Okay, dan satu lagi kita adalah ialah ending word in process cost. So ada dua jenis cost ya. Eh? Okay, so kira atas nilai yang dikira di sini. Cuma sekarang ni dia kena darab dengan unit. Okay, finish and transfer out. Kena cari unit dia dulu. So unit dia di mana? Di atas ni saja. Your finish and transfer out unit. 8,500. Itu unit dia. Jadi, di sini saya akan ambil 8500 uh, Okay. Alright. Okay. And saya akan darabkan dengan sebab dia dah siap kan? So, dah siap saya akan darabkan dengan RM7.25. Okay. Jadi, kos untuk barang siap, the completed unit cost will be How much? Okay, the completed unit cost will be. Hold on a second. Okay, it will be eight thousand five hundred multiplied by seven ringgit twenty five cents. So kita akan dapat di sini sixty one thousand six hundred and twenty five. Ini untuk finish and transferred out. Okay. Untuk beginning work in process, you tak kira di luar terus eh? kira kat dalam. So, kita ada direct material and kita ada conversion cost. Okay. Unit nak cari kat mana? Sebab ini ending work in process cost. Jadi, bila saya nak kira cost, saya kena ambil ending work in process units. Faham, eh? Okay. So, you tengok kat atas. Mana ending work in process ni? Nampak tak ending work in process? Okay. So, this is ending work in process. Jadi unit untuk direct material dia ialah seribu. Unit untuk conversion cost dia ialah lapan ratus. Ambil daripada yang atas. Okay. So dekat direct materials ni saya akan ambil seribu. Okay. Darab. Direct material kan? So direct material saja Dua ringgit. Lima belas sen. Okay. So Madam akan dapat. Okay. Dua ribu. Seratus. Lima puluh. Ini ending WIP cost untuk direct material. Untuk conversion cost kita ada 800 unit saja. So kita darab dengan mana? Darab dengan lima ringgit sepuluh sen yang ni. Okay, so you akan darab dengan lima ringgit sepuluh sen. So kita akan dapat nilai dia empat ribu lapan puluh ringgit. Okay. Tapi tak selesai lagi ya eh? sebab dia kata ending work in process cost. Ending work in process cost maksudnya kita kena cari dia secara berasingan tapi jawapan akhir diberi dalam jumlah. That means 4080 plus 2150. So that brings you with the amount of 6,230. So 6,230 kita tambahkan dengan 61,625. Okey kita akan dapat cost accounted for nilai kat sini ialah enam puluh tujuh ribu lapan ratus lima puluh lima. Okey kalau you tengok nombor ni enam puluh tujuh ribu lapan ratus lima puluh lima is actually sama dengan nilai ini. Enam puluh tujuh ribu lapan ratus lima puluh lima maksudnya di awal awak buat production tadi you dah masuk dan dah kira Anggaran kos yang kita masukkan ialah RM67,855. Ini adalah kos untuk Departmen 1. Dengan andaian semua barang siap lah. Tapi bila the actual production, hanya 8500 unit saja siap. Jadi kos dia RM61,625. Tapi ada beberapa unit yang belum siap dan dia adalah WIP cost which is 6,230 tapi it must come back to the same amount yang you masukkan di awal proses which is 67,855 okay so that is the cost accounted for untuk department 1 ya yeah? okay so now we are going to do for packaging department okay yeah? alright uh, give me one minute Okay, untuk packaging department, actually we are going to do the same thing. Cuma, statement ni you kena faham, dia bersambung daripada sebelah. Okay, dia bersambung daripada sebelah. Ya, yeah, dari sebelah tu, that means I am actually referring to the processing, processing department. Okay, alright. So now, ada item yang kita masukkan terus dari awal. Okay, yang pertama, uh, finish units. Ya, yeah. okay. Cuma kalau you tengok dekat sini, this part. The equivalent unit, instead of having two rows, to, uh, sorry, instead of having two columns, which is direct material and conversion cost, di department yang seterusnya, selepas department pertama, kita mesti ada transfer in cost. Kenapa? Sebab dalam department kedua, kita ada cost yang dibawa masuk daripada department satu, akan disambung kerjanya di, di Departemen 2. So untuk Department 2 dan seterusnya dia mesti ada satu tambahan column which is transfer in. So instead of having two columns, you are going to have three columns. So dekat bawah ni nanti bila kita kira dalam RM pun dia akan ada tiga column. Okay, alright. So your beginning working process. Okay, kita masukkan dulu nilai. Ini ambil dari soalan 2000. Okay, started unit. Okay, started unit ni ambil kat mana? Started unit ni ialah 8, 500. Okey, ini adalah unit yang kita mulakan di mana? Di packaging department, right? 8500 ni sebenarnya adalah yang dah siap di department 1, unit finish and transfer out. So dia masuk ke department 2, dia akan jadi unit started. Nampak eh? So figure ni adalah sebenarnya daripada report sebelah. So jumlah saya akan dapat ialah 10,500 Okay so I cakap tadi 10,500 units accounted for Jumlah mesti sama dengan units accounted for Units to be accounted for mesti sama dengan units accounted for Okay so finish units tak tahu Tapi ending work in process kita tahu So kita masukkan nilai kat sini 600 So automatically kita boleh kira Your finish units is going to be 9,900 So Finish units untuk ketiga-tiga item ni mestilah percentage dia 100%. So, kita akan copy saja. 9900. Okay, ending work in process. Yang ini bergantung kepada percentage given. Okay, kecuali transfer in. Right. Okay, untuk ending work in process unit, kita guna yang ni. Percentage dia. So, you tengok dekat sini. Your direct material is your CC is 50%. Tapi dia tak ada mention pasal transfer out. Tapi kita faham, dia tidak akan dipindahkan ke rumah sebelah sekiranya dia tidak siap 100%. That means the percentage of completion untuk transfer out mesti wajib 100%. Sebab tu, di sini saya akan dapat 600 as well. Okay, here is also 600 sebab saya follow soalan. Tapi yang ni dia kata 50% kan? So it's going to be 300 only. So ini saya darab dengan 100%. Okay. Ini I darab dengan 100% as well. Tapi yang ni saya darab dengan 50%. Kita tengok percentage of completion di ending WIP ya. Eh? Bukan beginning. Okay. So di sini kita boleh terus dapat equivalent unit for all three. Okay. So transfer in dapat RM10,500, dan materials sama and then conversion cost RM10,200. Okay, Total cross transfer dekat bawah ni. Okay. You get that, RM10,500. Okay. Lepas tu kita masukkan beginning work in process cost. Ni cost ya, eh? sebab kita dah sampai dekat bawah ni. Cost. So ini ambil dari soalan. Okay. Sambung saja. Yang ni ada kan, dia ada tulis dekat situ tadi cost uh, transfer form previous department. Okay, current cost pun ambil dari soalan tetapi macam mana saya dapat current cost untuk transfer out. Okay, ini yang Madam mention tadi. Apa yang telah siap di department satu, dia akan pindah ke department dua. Okay, so department satu tadi yang dah siap dalam bentuk unit ialah lapan ribu lima ratus. Dalam bentuk kos ialah RM61,625. So, dua figure ni akan berpindah ke sebelah. Eh. 8500 unit akan masuk di started unit. Dan untuk current cost, untuk transfer in, kita akan ambil yang completed unit cost tadi. RM61,625. So, these two figures are taken from the previous report. Okay. So, kita jumlahkan saja. Okay. Yang dekat tepi ni pun saya akan jumlahkan tapi saya akan jumlahkan yang RM saja. Right? Okay, tepi ni. Saya akan jumlahkan yang RM saja. So yang equivalent unit ni kita tak akan jumlahkan ya. Sebab tu saya masih letak warna kuning dekat tepi ni. Okay, so your cost per equivalent unit kita akan kira selepas kita bahagi So transfer in is seven ringgit twenty five cents. Direct material is two ringgit forty cents. Conversion cost is three ringgit sixty. So kita akan dapat thirteen ringgit and twenty cents. Okay. Alright, so finish and transfer out. So yang mana finish and transfer out ni? Go scroll up. Your finish units di sini sekarang bukan dapat ribu lima ratus eh. Ialah sembilan ribu sembilan ratus. Jadi sekarang nak kira transfer in cost ataupun completed and transfer in cost. 9,900 darab 13 ringgit 20 sen. Okay, 20 sen This is 25. Yeah. 7 ringgit 25 sen tambah 2 ringgit 40 sen tambah 3 ringgit 60 sen. So, 13 ringgit 25 sen. So, saya dapat 131,175. Your ending work in process, nilai unit tu bergantung dengan yang berwarna merah ni. Ya. Yeah nilai unit you bergantung kepada yang warna merah ni. Alright, so untuk transfer in is 600, direct material is 600, conversion cost is 300 and you can see here, di sini saya pun ada tambah satu row. Tadi dekat previous report, report kita cuma ada direct material dan conversion saja, tapi di sini kita ada transfer in sebab kita faham di department yang seterusnya kita ada satu additional cost. Okay, so untuk transfer in, ambil 600 darab RM77.25 sen okey direct material 600 darab RM2.4% conversion cost kita akan ada 300 darab RM60%. Jadi your ending WIP cost adalah accumulated from this three so dia ialah 6870. Jadi nak dapat cost accounted for nilai ni kita akan tambahkan dengan 6000 870. Alright, so you'll get the amount of 138,045 cents. So ini cost accounted for. And nilai dia mestilah sama dengan cost to be accounted for. Okay, uh, certain questions, dia mungkin akan ada beza sikit. Kenapa mungkin ada beza sikit? Sebab uh, uh, apa, ke, uh, perbezaan tu mungkin disebabkan apabila kita membundar. Cost per equivalent unit Okay dalam soalan ni Bila kita bahagi Kita dapat tepat Nombor tersebut Tapi ada setengah soalan Mungkin tak akan dapat tepat So Let's say kita dapat RM7, 20, uh, 7 ringgit 7.24111 And then you akan uh, Bundarkan dia jadi 7.24 Okay So dekat sini Nilai dia akan lain sikit Tapi bila di bawah nanti Nilai dia akan lain sikit Sebab di bawah tu Figure tu dah dibundarkan uh, Dalam soalan ni Tidak adil Sebab tu Cost to be accounted for you Akan sama dengan Cost accounted for. Okay, alright. So this is what you are going to do for your production cost report. Okay, alright. Uh, thank you, and good day to all.